بسم الله. Okey, kita mulakan kelas kita pada petang ni dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أوكي. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, insyaAllah petang ni saya mula dulu untuk Taranum Bayati Kurdi. Kita sambung muka surat 71 ni betul dah eh. Okay, muka surat 71 saya baca satu page dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Walaimmut تُمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل للمؤمنون وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكي
يزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل سيولان ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله. Okay, itu muka surat 71. Nah, dia kurdi ni satu je, eh? Jangan baca laju. Bila baca laju tu, dia tak boleh nak menghayati nada kurdi tu kan. Lek-lek, slow-slow je. Okay, Kak Sun boleh? Sambung? Insya Allah. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Eh, sekejap sebelum tu. Kita berapa orang tadi? Saya baru masuk, Ustazah. Ah, ya, Datin. Assalamualaikum. Yang kita tulis dekat dalam grup 8 eh? Ya. Yeah. Ah, okey, baik. Wa ma أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله فبإذن الله وليعلم المؤمنين Okay. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Cantik. Ambil ta'alau. تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ. Ah, sikit je. قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ. Ah, dia jawab, dia hujung naik. قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ لَاتَّبَعْنَاكُمْ لَاتَّبَعْنَاكُمْ. Ah, okay. هُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْإِيمَانِ. Yeah. يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. Yeah. Tutup dulu. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Okey, satu balik. Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law aqwa'una ma qutilu. Allah. قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Ah, ni dia jadi satu pula. In kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin. Sadiqin. Ah, okay. Itu kurdi. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا Yeah.
بل أحياء عند ربهم Ya, يرزقون. lagu cantik. Saya tak kacau lagu. Zai tu. Yurza. Yurzaqun. Sekali lagi. يرزقون Ah, okay. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون ويستبشرون بواه سيكيت لكي ويستبشرون اوكي ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم اوكي حبسكن دولو الا ولا ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا تروس يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الله الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما Tak sampai. كنجب. Cuba lagi sekali. Lagu betul dah. Cuma sampaikan dekat asabahumul qarh. Nombor dua. Alladzina istajabu. Ha tu. Alladzina istajabu lillahi war rasuli min بعد ما أصابهم القرح Yeah. Tiga. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم تak habis. لا ada salah للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم okay. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم Okay. قد جمعوا فاخشوا Boleh? Qad jama'u boleh? قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا Tak jadi. قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا أوكي وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل تروس فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء Yeah. وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله تأثرون واتبعوا رضوان الله واتبعوا رضوان الله إيه
Okey. Wallahu dhu fadlin azim. Sadaqallahul azim. Terima kasih, Ustazah. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Kak Sum. Nak Sama-sama. nak nak gerak terus kan ni? Drive sendiri ke Kak Sum? Tak. Tunggu adik saya datang. Itulah nak drive. Kakinya tak apa-apa okey lagi kan nak drive. Belum Tapi boleh drive diorang lagi kan? dah suruh derah. Diorang dah suruh Aduh. derah. Tapi kena ada orang duduk sebelah dulu lah. Pergi mana tu? Dia kasut. Pergi pergi fisio. Kak Sum dia rajin pergi fisio. Bagus ya. InsyaAllah lah baru cepat. Bagus. Mudah-mudahan sihat lah ya. InsyaAllah. Okey, terima kasih Kak Sum. Okey, bye. Okey, Kak Su, Kak Su dah free ke tu? Akan masuk aja dulu. Kalau tak free, saya bagi dekat Kak Ramlah dulu. Dia tak menyaut tu maknanya belum lah tu. Azoh ni pun. Okey, Kak Ramlah silakan sambung ayat yang ke 175. 175. Okey, baik saja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين الله ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر رابني كان يسارعون في الكفر ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر كفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا حظ يريد الله ألا يجعل له حظا في الآخرة ولهم عذاب Dia عظيم kalau kalau dia dia pendek jangan terus macam naik lagi. Fil akhirah walahum azabun azim. Gitu. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم Okay, satu balik. ولا يحسبن الذين كفروا خير لأنفسهم إنما لهم ليزدادوا إثما إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين Okay. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما حتى يبعث الخبير
حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسوله، ورسله. فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. فلكم أجر عظيم. فلكم أجر عظيم. اوكي. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم، بل هو شر لهم. Kejap. Dah lahum tu dah, dah habis tiga. Lepas tu buat satu balik. Bal huwa syarrul lahum. Ataupun nak habiskan sampai kiamah tu harakat satu. بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، Okay. ولله ميراث السماوات والأرض، ولله ميراث السماوات والأرض. ولله ميراث السماوات والأرض، والأرض. والأرض، والله بما تعملون خبير. اوكي ترس. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، اوكي جون. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق، ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا من رسول ألا نؤمن لرسول حتى تأتينا بقربان تأكله النار، قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم، وبالذي إن كنتم صادقين. وبالذي تadi patutnya وبالذي kat situ. وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. الحمد لله. Terima Terima kasih Kak Ramlah.
Okey, habis Kak Ramlah 1.5 lebih kurang. 183 berhenti. Kak Su dah free kan? Sambung. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Kak Su wabarakatuh. masuk. Kak Su masuk awal tadi tu yang tanya Kak Su tu. Itulah. Ada. Kak Su dah keluar dah. Dia baca awal dah. Oh, ada siapa-siapa nak kaji dulu? Pandai. Dia pandai offer orang. Orang lain semua menunggu dia ni. Tadi ku panggil-panggil tak nyaut. Oh, belum lagi lah ni. Solat ada. Tak apa, faham. Okey, silakan Kak Su. Sambung 184. Itu. Macam ni dah Ustazah? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ha tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey. فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ فقد رُسُلٌ قلقلة jangan kedekut. فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ. Terus nombor 4. Min qablika ja'u bil bayyinat. Nombor 1. Min qablika ja'u bil bayyinat. Bil bayyinat. Bil bayyinat. Gerak sikit suaranya terus. Ja bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Alamak. Waz zuburi wal kitabil munir. Waz zuburi wal kitabil munir. Tiga. Kullu nafsin za'ikatul maut. Ya, kau jangan ikatul. Lagi sekali. Kullu nafsin za'ikatul maut. Okey, jawab. Wa innama tuwaffawna hujurakum yawmal qiyamah. Jaga eh. Bukan huju rakum. Uju. Hamzah. Sekali lagi. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Yawmal qiyamah. Yang mula-mula tadi betul. Yawmal qiyamah. Ya. Faman suh. Zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Faqad faz. Faqad faz. Okay, turun. Wamal hayatud dunya illa mata'un ghurur. Yeah. Satu balik. Latubalawunna fi. Latubalawunna fi amwalikum wa anfusikum. Ya. Terus. Latas wa. Wa latas. Wa latas lahun. Wa latas ma'un. وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Yeah. Tiga. وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. Okay, tutup dulu. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا taqu fa inna dhalika min azmil tak boleh az
فإن ذلك من عزم الأمور. فإن ذلك من عزم أزم لا جدي أز الأمور. بكان أز من عزم الأمور. من عزم من الأمور. عزم jangan عز من عز نبي جي كأسو من عز من أزم الكبور. من أزم tak jadi a الأمور. tak jadi a dia jadi a balik عزم. من عزم الأمور. من أزم الأمور. Nanti betulkan tau Kak Su. Ain. Ain jaga. عزم. Okay. Satu balik. Naik. Wa iz akhadha Allah. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا Ah, الْكِتَابَ jangan turun. Jangan turun. Nombor satu. Nanti bila turun, dia takkan jadi satu belakang. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا Turun juga. الْكِتَابَ. Jangan turun. Bila turun, tak jadi satu. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ. Semua atas. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ. Okay, ambil balik la tubai. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ. Okay. فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Habiskan dulu pusingan. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. Okay, jawab. لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ. Betul? Betul? Ada call. لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا أَتَوْا وَيُحِبُّونَ. أَلَمَا أَنْ يُحْمَدُوا. Cuba lagi sekali, ambil nafas dulu. لَا تَحْسَبَنَّ لَا تَحْسَبَنَّ لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا أَتَوْا وَيُحِبُّونَ أَتَوْا وَيُحِبُّونَ أَتَوْا وَيُحِبُّونَ. Okay. وَيُحِبُّ وَيُحِبُّ وَيُحِبُّونَ أَيْ وَيُحِبُّ أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم فلا تحسبنهم فلا تحسبنهم. Okay, tutup tiga. فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب اوكي حبسكن ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. الحمد لله. Terima kasih Kak Su. Yes, Saza. Okey, sama. Saya buat dulu ikut senarai nama yang ada walaupun ada yang tak masuk lagi. Tapi nanti kalau berbaki masa, kita bolehlah kita bergilir-gilir baca lagi. Okey, next. Lepas Kak Su, siapa tadi?
Cik Limah, Cik Limah dulu. Cik Limah. Ya, yeah, bukan Aida. Mana ada Kak Aida pun tak masuk lagi. Dia main sebut je Cik Limah. Dia sebut tak kena pula hari ni kan dia sebut. Kelakarlah Cik Limah ni. Aduh. Hai. Cik Limah. Okey. Ayat 189. Waalaikumsalam. Okey. Walillahi. Tak payah bismillah. A'udzubillah boleh terus baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Walillahi mulkus samawati wal ard. Ya. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah. Inna fi khalqis Ah, jaga jangan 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 qal. Tak boleh qal. Khal. Kha. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layl. Allah tertinggal naharnya. Wa ikhtilafil layli wan nahar. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Eh, harakat satu tak nak harakat tiga tadi. Tak, tak. Bukan. Cik Limah pergi satu. Sekarang ni nombor tiga. Sekarang, sekarang nombor tiga Cik Limah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Cantik, jawab sikit. Wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah, masya-Allah, masya-Allah. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Hai, jangan sama. Wa qu'udan wa 'ala junubihim. Wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ya. Wa yatafakkaruna fil khalq. Ha, tak ada alif lam. Tak ada alif lam, jangan fil. Fil khal, tak ada lam. Fi saja. Alif lam lagi. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana, ini yang jawab Rabbana. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azabanna. Ambil belakang sikit. Ya, Cik Limah, Cik Limah. Sekejap. Ambil balik subhanaka. Okay. Azabannar tu tak sempurna sangat. Okay. Subhanaka faqina azabannar. Rabbana. jangan nor eh. Jangan nor. Faqina azabannar. Ra yang tafkhim. Ustazah punya macam ada gaung orang suara di belakang ya. Eh? Tidak ada, tidak ada. Yang lain dengar ke ada suara bergaung? Tak ada kan? Ha, Cik Limah aja dengar suara bergaung. Enggak ada. Tiada, yang lain tiada dengar. Cik Limah saja yang dengar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Allah. Betul-betul. Harakat dua betul. Okey, tiga. Allah. Ini boleh buat jawab Rabbana. Lagi. Rabbana. Okey.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للأندلس. Ah, jangan dil. Yunadi lil iman. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Allah. Okay. Itu macam ni, Ustazah? Yunadi. Munadiya. Yunadi. Yunadi للإيمان أن آمنوا برب بكم فآمن لا تزيد جدي فآمن ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمن آمنوا بربكم فآمنا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا على الأبرار وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار satu balik ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا خرج ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيء عمل عامل الله الله ما تبالي إيه تبالي لا أني لا أضيء عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى الله دوه بعضكم من بعض يا تيجا فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم اوكي وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم يا لا أكف لا أكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار الله الله كان جنات تجري من تحتها تح من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله ثوابا من عند الله ثوابا من عند الله والله عنده حسن ha? Jangan samakan hu dengan hus. Indahu husnul thawab. Satu hu, satu hu. Wallahu indahu husnul thawab. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Terima kasih. Jangan sadaqallah. Jangan tau. Ya, so.
Cik Limah suara bagus. Cik Limah taranum bagus. Jangan laju je. Minta. Ustazah, saya dah pertahankan kelajuan saya. Kan, dah Ustazah, cuba. Dah cuba pertahankan kereta saya. Sejauh, saya kata jauh mana pun saya akan pertahan dia punya mendangkan kereta tu. Tak apa, kita cuba Cik Limah kan. Lama-lama nanti okey insyaAllah. Lama-lama naik bukit je. Naik bukit semput habis napih pula. Macam-macam. Okay, terima kasih Cik Lima. Okay. Alright, Kak Halina kan? Tak tahu saya. Saya tak tahu. Kak Halina tadi lepas Cik Lima. So, Kak Halina sambung ayat 196. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. أيوة cantik. متاع قليل ثم مأواهم جهنم ثم مأواهم جهنم bawah sikit ثم مأواهم جهنم okay وبئس المهاد nak jawab boleh. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار cantik جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها itu asli خالدين فيها خالدين فيها اوكي خالدين فيها نزلا من عند الله وما berhenti dulu berhenti indillah lepas tu baru wama tu tutup dulu dengan empat sekali lagi خالدين فيها نزلا من عند الله okay. وما عند الله خير للأبرار okay. satu balik وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله خاشعين لله خاشعين لله kalau lillah itu asli khashi'ina lillah khashi'ina lillah ya la yashtaru boleh kan ambil ustaz boleh boleh la yashtaruna bi ayatillahi thamanan qalila okay أولئك لهم أجرهم عند ربهم أوكي إن الله
سريع الحساب. إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Okay, tiga. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اصْبِرُوا وَصَابِرُوا وَرَابِطُوا. Tutup dulu. واتقوا الله لعلكم تفلحون. Okay, teruskan. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. من نفس واحدة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Dia jadi dua. خلقكم من نفس واحدة. Tengah-tengah tadi agak turun. Itu yang jadi tua. خلقكم من نفس واحدة. Boleh. وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. كَثِيرًا وَنِسَاءً. كَثِيرًا وَنِسَاءً. Wanisa'a. Jangan turun habis, tengah-tengah baru. Wanisa'a. Cuma wanisa tu tak cukup tu empat. Wanisa'a. Wabassa minhuma rijalan kathiran wanisa'a. Okay. اتقوا الله الذي تشاء. تاسا bukan تاشا. سين. الله مريم. واتقوا الله الذي تشاء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Okay, habiskan pusingan dulu. إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. Okay, jawab. وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ. Okay. وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ. Jangan tiba-tiba je cot dia naik kan. Wala tatabaddalul khabitha bittayyib. Wala tatabaddalul khabitha bittayyib. Ya. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Habiskan dulu. إِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ. فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ من النساء مثنى وثلاثة. سلا. بukan بukan. من
النِّسَاء فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى نا دua وَثُلَاثَ. rakaat. Mathna dua wa thulatha tiga. Orang lelaki suka lah ayat ni. Wankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Ya. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ Habiskan. ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Kak Alina. Kak Alina dah boleh jawab dah sekarang. Dulu nak jawab takut-takut je. Sikit lah, sikit-sikit. Alhamdulillah. Ha, dia tak apa, sikit-sikit pun kita berani nak keluarkan suara tu kan. Kalau tak macam, dia tak confident. Satu, macam iya ke tak, iya boleh. InsyaAllah. Cuba-cuba. Alhamdulillah. Apa kata Kak Aida? Apa kata Kak Aida? Dicubain. Dicubain. Tapi yang dicubain tak masuk pula hari ni. Katanya ada ipar dia datang, dah on the way. Ha. Tak jadi masuk. Oh, iya ke? Okay. Kasih, okay. Kasih Kak. Sama. Okey, lepas Kak Harlina, Datin Khairiyah ke Hajah Fatimah dulu tadi eh? Saya tak pasti. Tak apa, nak bagi Datin Khairiyah pun tak apa. Ah, okey, Hajah Fatimah dah ada kat rumah eh? Okey. Datin Khairiyah boleh? Hello. Datin Khairiyah ada di situ? Tak buka mikrofon lagi. Ha. Boleh. Okay. Ah, tu dia. Ya. Okay. Khairiyah ayat 4. Ah ha, betul ayat 4 surah An-Nisa. Ba'atun Nisa. Betul. A'udzubillah lepas tu terus baca ayat. A'udzubil tengok ustazah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Cantik. وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً الله boleh فَإِنْ طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ الله فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا. Ya, cantik. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ. Boleh ke sana? Cumanya dia macam tak berapa sampai yang hujung tu. Ja'ala Allahu lakum qiyama. Tapi tak sampai kan Datin kaya dia? Hukum boleh. Amwalakum boleh? Wa la tu'tus sufaha amwalakum. Okey, boleh. Ambil. As-sufaha. Kalau as-sufaha tu macam tak sesuai. Mana nak ambil eh? Allati teruskan je lah. Allati. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha. Warzuquhum fiha. Warzuquhum fiha. Cantik. Warzuquhum sampai habis. Warzuquhum fiha waksuhum. Jaga kaf. Jaga kaf jangan wak. Waksu. Warzuquhum fiha waksuhum. Waqulu lahum qawlam ma'rufa. Allah. Okey, satu balik. Wabtalul yatama hatta
إذا بلغوا النكاح cantik. وإن آنستم منهم رشدا فدفعوا إليهم أموالهم الله. ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. Yakbaru, jangan sampai yak. Selalu kat situ saja. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru. Okey. Jawab ya. Betul. وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ Yeah. فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ Yeah. وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرَ Yeah. نَصِيبًا مَفْرُوضًا Okay, jawab. وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ والمساكين. Bila permulaan ni dia jawab, hujungnya pun mesti kena sambut apa yang ada dekat depan ni tadi. Ah, gitu. والمساكين. Ah, macam tu. Betul-betul. وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ okay. والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا dia macam nak pergi pada tiga kan. Tadi kita dah buat والمساكين. Betul. Ya, betul. Jadi dia mesti kena ada kesinambungan. والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. Belakang tu baru dua. والمساكين itu jawab dia. والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم tak apa, tak apa. وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا. Boleh sambung? وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا. Okay. Satu balik itu. Tiga. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا. Allah. Tak sampai. Mana nak ambil? Lau, ambil belakang jauh sikit. Datin, datin ke dia. Lau tarakuh. Boleh?
لا يا بني إن شاء الله. لو تركوا من خلفهم ذرية لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. اوكي. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا ni cantik. وسيصلون سعيرا. Okay, cuba jawab. Yusi. يوصيكم الله في أولادكم Cantik. Kesinambungan ni kena ada. Na na na. Tu. للذكر مثل حظ الأنثيين. للذكر مثل حظ الأنثيين. للذكر مثل حظ الأنثيين. يا تيجا. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك. اوكي cantik. Satu balik. وإن كانت واحدة فلها النصف. يا ولأبويه لكل واحد منهما السدس. Ya. Mim. Boleh, boleh. Mimma. Mimma taraka. Mimma taraka in kana lahu walad. Jawab lagi. فَإِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ Dia kalau yang ujung na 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 itu untuk harakat satu. Kalau untuk jawab na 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 tu. فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ مِهِ tu jangan turun. فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ tolak atas. فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ مِهِ الثُّلُثُ مِهِ الثُّلُثُ lain kan. فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ Dia jadi lagi sebab mihis. His tu. Mihis sulus. Mihis sulus. Dia tak salah lah. Cuma dia punya set tu tak sesuai untuk jawab. Gitu je. Okay. Terus. Fa'in kana lahu. Fa'in kana lahu. Ikhwatun fali'um. السدس من بعد وصية أوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. دوا فَرِيضَةً مِّنَ اللَّهِ. Okay, tutup. إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. الحمد لله. Boleh, Datin? InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Dia surah An-Nisa ni kan, yang awal-awal ni kan cerita bab apa nama? Panjang sikit ayat dia ni. Bab apa nama ni? Pusaka. Kawinan. Kawinan.
Pusaka. Faraid. Betul. Faraid tu yang ada yang robok lah, yang sulus lah, yang sudus, yang khumusun apa macam-macam kan? Robok. Ya, sulus. Yang, yang itu kita kena ingat juga. Tak bolehlah ingat masna wa thulatha wa ruba' aja kan? Ha, ya. Sensitif betul. Saya ingat tu alla ta'dilu fawahidah. Nah betul, dia kena baca sampai habis. Kenapa gitu? Dia kena adil kita kan. Dan kalau dah nama lelaki, lelaki juga, dan kalau dah nama perempuan, perempuan juga. Okey okey, apa selingan-selingan. Oh. Tapi qadarullah tu kan. Ha, macam itulah. Betullah. Okey. Sambut. Terima kasih dating saya dia. Sama-sama ustazah, terima kasih. Sama. Okey, kita sambung muka surat 79. Silakan Najah Fatimah. Ini belum belum saya nak buat ujian lah nanti. Janganlah tak lah saja je. Tak nak masuk terus apa minta MC ya. Cik Lima dah 3 tahun dah, lebih 3 tahun dah. Baik pergi jalan raya. Eh pergi jalan raya, pergi jalan-jalan. Tiba je. Raya apa di Pabali? Okey okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Walakum nisfu walakum nisfu ma. Naik dulu. وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُنَّ وَلَدٌ إِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُنَّ وَلَدٌ إِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُنَّ وَلَدٌ فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ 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 مستي بني النون. بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ. أوكي جون. وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِنْ لَمْ يَكُنْ لَكُمْ وَلَدٌ. الله. فَإِنْ كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ السُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ. Ya, tiga. بَعْدِ وَصِيَّةٍ. وَصِيَّةٍ, nipiskan. مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ. Okay, cuba jawab. كان رجل يورث كلالة أو امرأة boleh وله أخ وله tak cukup 4 وله أخ أو أخت فلكل واحد habiskan sampai tak واحد منهما السدس وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا السُّدُسُ وَاحِدٍ مِنْهُمَا السُّدُسُ وَاحِدٍ مِنْهُمَا السُّدُسُ فَإِنْ كَانُوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. Yeah.
من بعد وصية يوصى بها أو دين. بها أو دين. بها أو دين. Ya. Biha. Tak sesuai yang ambil kat situ. Yusu biha. Yusu biha. Yusu bukan Yusu. Yusu. Yusu biha au dainin ghaira mudhar. يوصى بها أو دين غير مضار. يوصى بها أو دين غير مضار. Dia kena turun dekat tengah. Dia turun tengah. Jangan sampai hujung baru nak turun. Nanti tak jumpa. Nah. Yusa biha au dainin ghayra mudar. Yusa biha au dainin ghayra. Nin yang angkat lagi. Audainin ghaira. Semua turun. Audainin ghaira mudar. Lain eh? Lain sebab dia turun tak tak dia tak tersusun. Audainin ghaira mudar. Audainin. Jangan jangan angkat lagi. Audainin. Ah itu jadi lambat. Ha. Au dainin ghayra mudar. Au dainin ghayra mudar. Aja aja. Aja aja perasan tak aja buat. Au dainin itu masih tinggi. Ha, dia pusingan dia habis dekat kalau ikutkan dekat biha tu. Yusa biha. Habis dah tu kan turun. Audainin. Semua turun dah. Dia bukan audain. Tinggi sangat tu. Audainin ghaira mudar. Secara logiknya, kita nak turun suara hujung. Masakan kita boleh tinggi dekat sebelah dia. Nanti dia meloncat ke bawah kan. Audainin ghaira mudar. Ah tu. Tiga. Wasiyatan minallah. Wallahu alimun halim. Ya. Cuba jangan jawab lagi sebab Hajah Fatimah banyak jawab. Takut nanti dia jadi tegang sangat. Tilka hududullah. Selang-selangkan. Tilka hududullah. Ya. Tak betul eh. Tilka hududullah. Ya, betul. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا. Tak sampai. Kalau tak sampai, jangan paksa sampai sampai hujung. Berhentilah pada tempat yang kita selesa dan kita ingat kat mana lagu tu kan. Nombor dua. يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Teruskan. وَمَنْ boleh nak jawab? Selang. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ okay.
يدخله ويتعن ويتعن ويتعد حدوده يدخل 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 قلقلها تنقل ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا نارا خالدا فيها نارا خالدا فيها اوكي هبسكن عذاب محين اوكي ترس واللاتي واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم cantik فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت okay, habiskan ayat ujung أو يجعل الله ambil ambil hatta balik sampai habis حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا صدق الله العظيم الحمد لله terima kasih aja boleh boleh kan nampak tak bayangan banyak tersangkut-sangkut. Tapi bayangan tu nampak sebenarnya. Cuma kadang macam pagi tadi kan saya share saya punya kelas. Saya share kelas saya. Pagi tadi pun pemantapan juga yang saya cakap kat Kak Ramlah kelas saya Selasa tu kan. Masing-masing teori tu diorang hebat. Macam boleh susun lah secara teori. Cuma dari sudut praktikal tu agak makan masa sikit. Dia dah tahu dah nombor dua tu dia dah set tengah. Tapi dia tak mahu juga pergi tengah. Macam tu lah. Ha, kan? Ha, saya rasa masing-masing mengalami perkara yang sama. Datin Khairah, saya tak dengar. Datin Khairah cakap dengan kita semua ke? Ha, apa dia? Datin? Betul cakap Ustazah tu. Ha. Dalam fikiran. Tapi bila sampai. Tak mahu. Tu pun. Mana aku pergi ni? Tapi ilmu Ustazah tu dapatlah. Ilmu tu teori ada. Tu ada. Ha. Tapi bila teori kita dapat nak apply tu itu yang betul. Betul. Bila teori tu kita dapat bermakna kalau kita dengar banyak kali berulang-ulang insya-Allah nanti lama-lama praktikal tu kita boleh. Insya-Allah Ustazah. Insya-Allah. Okey, terima kasih. Sama. Okey, Kak Nora, assalamualaikum. Doktor, dia tak boleh panggil doktor, doktorah. Sebab perempuan kan. Doktorah. Doktorah. Ha, betul. Kalau orang Arab dia panggil doktorah. Oh ya. Yeah. Kak Nora ada? Ah, okey. Ada. Ada. Okey. Kak Nora ayat 16. Kejap eh. Betul tak? Ah, tak nampak? Biar benar. Daripada oh ni. Akak punya syair mata. Dia ni kelabu. Mata so, saya bukan spek. Okay, wallazani tu ayat 16. No ayat. Okay. A'udzubillah. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Ya. Wallazina. Ai wallaza. Ini kalau bertalaki pun macam tu. Ramai baca wallazi. Tadi nak cakap nak suruh Nora baca wallazi. Macam take for granted je. Dia wallaza. Satu lagi kan ada satu ayat tu dia memang selalu orang tersalah apa. Buki. Selalu buka. Saya buki jadi buki. Ada satu ayat tu apa dah saya tak ingat. Kan ada yang buka jadi buki. Jadi semua orang akan tersasul. Okay silakan. Wallazani ya'tiyaniha. Wallazani dia jauh pergi dia. Wallaza dengan wallazi tu dia jadi isim mausul. Maksud dia tak sama eh? Eh tak sama. Wallaza ni apa nama? Kalau tengok dekat makna kat sini kan? Nampak tak ada makna kat situ? Saya tak buka terjemahan ni. Tak apa. Wallaza ni maksudnya dua. Azani itu dua. Azani. Kat situ ayat dia dan terhadap dua orang yang melakukan perbuatan keji di antara kamu. Dia bukannya isim mausul. Kalau allazina baru isim mausul. Jauhlah pergi.
Orang yang apa ah? Tu maknanya mangsa. Okey. Silakan. Lupa. Tak ya. Macam mana lah lagu dia? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Walladzani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma. Ya. فَإِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا. الله. إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا. جواب. إِنَّ التَّوْبَةُ عَلَى اللَّهِ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ بِجَهَالَةٍ ثُمَّ يَتُوبُونَ مِنْ قَرِيبٍ فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلِلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ. أُولَئِكَ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Cantik. أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. الله. Struggle tu nak menghabiskan. Okay. Lafaz tak panjang. Wala تعبدوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة. Okay. Tak apa, ambil balik. Illa dengan harokat tiga. Illa أن يأتين nabi fahishatim mubayyinah. Ya, satu. Wa'ashirun nabil. Ini tak jawab kan? Oh, ya ke? Tadi ya dah jawab kat sini. Wa'ashiruhun. Wa'ashiruhun nabil ma'ruf. Okay. فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا. الله. وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. Okay, buat satu dulu. وَإِنْ أَرَدْتُمْ وَإِنْ أَرَدْتُمْ تُمُسْتَبْدَلَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا. Dah lari lagu. Betul dah tu, betul. وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا. وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا. Okay. وَآتَيْتُمْ. Nombor dua, وَآتَيْتُمْ. وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذْ
تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Tu dia. Tiba dia angkat balik. Terus. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم ambil balik. وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ وَأَخَوَاتُكُمْ مِنَ الرَّضَاعَةِ وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُمْ في حُجُورِكُمْ مِنْ نِسَائِكُمْ أولئكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم sampai situ kalau dapat. Sorry. Wahala ambil balik. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين. Okay, berarti situ tiga, ambil balik satu, lepas tu terus tutup. وَأَنْ تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. Bagi dia betul-betul turun. إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. Sebab dia nampak bayangan nombor dua. Dia macam rohi. Rohi tu dia dah jadi nombor dua. Tapi ma tu dia pergi pula nombor tiga. Tu maksud saya. إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. الله كان غفورا رحيما رحيما رحيما. Walaupun satu tangga kan, dia nampak ada beza. Okay, alhamdulillah. Kalau pandai buat satu ini kita, kalau yang lain tergeti, satu ini dia. Nahwan je melekat ni. Alhamdulillah.
Lama Kak Nahwan tu dulu. Okay, terima kasih Kak Nora. Terima kasih Ustazah. Sama. Alhamdulillah kita dah selesai sampai muka surat 82. 81. Nanti kita sambung 82 Oh, nak masuk 75 ya. Dah habis. Betul, dah habis dah, habis dah. Alhamdulillah. Ha, jadi nanti insya-Allah masuk juzuk yang kelima ni kita akan tukarlah, kita tukar taranum eh. Nanti saya update taranum apa. Boleh. Sebab hari tu minggu depan saya tak join ni saya dengan Ida. Oh ya ke? Nak pergi mana tu? Kita jalan ke Yunan. Wow. Sonoknya. Jemuk minum ni tau. Doakanlah mudah-mudahan. Dia bagi bagi orang-orang pencen ni jalan lah Kak Nora sementara sihat. Kan? Salah. Kita nak balik Johor pun bertangguh-tangguh. Saya belum boleh nak ke mana-mana sangat. Anak-anak sedang nak membesar kan? Ha, macam yang lain tu semua anak-anak dah dah besar-besar, dah bekerja kan? Ha, gitulah pusing. Congratulations Ustazah. Dapat. Allah. Degree eh? Dapat eh, tak. Degree ke master? Eh, tak. Ha, itu saya saja je. Saya saya saja saja join dengan kursus apa tu? Kursus jangka pendek je dengan Dr. Anwar Hasin tu tak ada, bukan. Pengukuh, orang kata pengukuhan lah, kita ambil bidang tu kan. Jadi kena ada pengukuhan lah, sekali-sekala kena buat. Apalah, dah habis kursus ni, graduate lah tu. Tahniah lah kan, dah selesai. Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih. Eh, tapi tapi saya baca doa dululah, kita tutup dulu baru kita boleh sembang eh. Sadaqallahul azim. وبلغ رسوله النبي الكريم وهذا تنزيل من رب العالمين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله. Sekejap saya tutup. Saya tutup dulu sekejap ya. Mana pula lah hai. Apa dia? Recording masih on tu. Recording off. Ya, atas.